Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar-pelajar sekalian? Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan belajar perkara Kesultanan Islam Johor, Darjah 3, Pelajaran 2 yang bertajuk Sultan dan Rakyat Berpisah Tiada. Adakah pelajar-pelajar masih ingat sesi pembelajaran kita yang lalu? Hari ini kita sambung untuk mengetahuinya. Pelajar-pelajar sekalian, kita akan sambung program pendidikan dan sosial yang dijalankan di negeri Johor, iaitu Yayasan Raja Zarif Sofia bertujuan memberi bantuan kewangan biasiswa kepada penuntut pelajaran tinggi yang layak. Program pendidikan dan sosial yang seterusnya ialah sambutan 100 tahun pendidikan Islam Negeri Johor Darul Ta'zim diraikan pada tahun 2018. Terdapat juga program kesihatan yang dijalankan ke atas rakyat Negeri Johor. Yang pertama, Yayasan Kanser Tengku Laksmana Johor yang ditubuhkan pada tahun 2016. Seterusnya, melalui program kesihatan, yang kedua, Sultan Ibrahim memberikan bantuan kewangan dan peralatan perubatan kepada mangsa pencemaran sisa toksik di Sungai Kim Kim di Pasir Gudang dan mangsa wabak COVID-19. Kita lihat pula program-program kerakyan, contohnya Kembara Mahkota Johor. Majlis Sambutan Hari Keputeraan. Program seterusnya ialah Majlis Penganugerahan Pingat dan Darjah Kebesaran Johor. Baiklah pelajar-pelajar, itu saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.